Kajian Daya Maju bagi Pengukuhan Ekosistem Zon Ekonomi Khas SEZ Johor-Singapura akan dijalankan. Ia bagi mengetahui perkara yang harus diberi tumpuan terhadap zon ekonomi tersebut pada masa akan datang. Menerusi hasil kajian itu, Kuala Lumpur Singapura akan menandatangani memorandum persefahaman yang akan dimeterai Januari tahun depan. On the SEZ, as the Prime Minister alluded to, will try our level best to accelerate the process. We have given a very short timeline to get them to agree on the parameters and sign the MOU by 11th of January. I hope that they can succeed, because I don't think it's too much of a complex problem, because they have discussed it extensively. Both ministers have done so, and I think we look forward to having some sort of arrangement, an agreement or understanding by mid-January. Perdana Menteri Singapura yakin kerjasama dua hala dalam zon ekonomi khas itu dapat perkukuh ekosistem perniagaan serta meningkatkan daya tarikan ekonomi kedua-dua negara.